Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda bersama saya, Nisa K. Dalam Mingguan Amanz. Seperti biasa, kami akan bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini kita mulakan dengan pelancaran sejumlah produk baru daripada Acer, antaranya komputer riba permainan dengan rekaan nipis menerusi Predator Triton 700. Komputer dengan rekaan setebal 18.9mm ini menawarkan berat 2.6kg selain membawakan rekaan trackpad pada bahagian atas. Mereka juga turut menawarkan Acer Predator Helios 300 dengan kebolehan grafik NVIDIA GTX 1060 pada harga tawaran sekitar RM5,669. Acer juga menawarkan Predator X27 iaitu monitor quantum dot pada resolusi 4K yang mana turut membawakan sokongan G-Sync dan HDR. Selain itu, Acer juga berkongsi dengan lebih lanjut mengenai Acer Windows MR iaitu set realiti gabungan dengan penggunaan sistem Windows holographic. Selain produk berasaskan permainan, Acer juga memperkenalkan Switch 5 dan Switch 3 iaitu komputer 2 dalam 1 dengan penawaran rekaan seumpama Microsoft Surface. Acer juga menawarkan Swift 1 dan Swift 3 dengan penawaran rekaan komputer yang ringan dan nipis bersama ketahanan bateri sehingga 10 jam. Pada acara ini, Aspire U27 turut diperkenalkan iaitu komputer AIO dengan sistem penyejukan cecair terbina bersama keupayaan pengecaman wajah menerusi Windows Hello. Untuk produk berasaskan aksesori, Acer telah hadir dengan jam tangan berasaskan kecergasan iaitu lip wear dengan sensor pemantauan kesihatan dan sokongan kalis air. Mereka juga memperkenalkan Halo 360 iaitu kamera 360 darjah dengan skrin bersama sokongan selular secara terbina. Minggu ini pihak Nintendo telah melancarkan Nintendo 2DS XL dengan saiz skrin yang lebih besar bersama rekaan yang boleh dilipat. Ia membawakan rekaan seumpama 3DS XL dan bakal ditawarkan pada 28 Julai tahun ini pada harga sekitar RM652. Di Malaysia, pihak LG akhirnya bakal membawa LG G6 ke pasaran tempatan pada awal Mei ini dengan harga jualan RM2,999. Oppo pula telah menawarkan Oppo R9S Black Edition untuk pengguna di Malaysia yang mana boleh didapati bermula 3 Mei ini pada harga RM1,798. ZTE juga melancarkan Blade V8 iaitu peranti dengan keupayaan dual kamera dan memori 3GB RAM untuk pasaran tempatan dengan harga jualan RM999. Xiaomi pada minggu ini turut menawarkan Mi Note 2 dengan memori 6GB RAM dan storan 128GB yang mana ditawarkan pada harga RM2,499. Mereka juga mula membuka premium reseller store di Queens Bay Mall Pulau Pinang dengan menawarkan beberapa produk pintar Xiaomi untuk pasaran tempatan. Sementara itu, Samsung turut membawa Samsung Gear 360 2017 iaitu kamera 360 darjah dengan rakaman 4K yang ditawarkan pada harga RM999. Bersama pengenalan Galaxy S8 pada 5 Mei ini, Samsung turut menjual Gear VR baru pada harga RM499 bersama-sama aksesori Samsung DeX pada harga jualan RM459. Minggu ini pihak Celcom telah mula memperkenalkan Lightning Fast LTE dengan kelajuan internet lebih 400 megabit per second yang mana ditawarkan bermula Ogos ini untuk pengguna Galaxy S8 dan Huawei P10 Plus. Selain itu, pentadbir kumpulan WhatsApp di Malaysia kini boleh dipenjarakan sekiranya terdapat ahli kumpulan di dalamnya didapati menyebarkan berita palsu. Sebelum menutup tiran Mingguan Amanz minggu ini, kemas kini Windows 10 Creators Update telah mula diperkenalkan untuk pengguna Windows 10 Mobile namun terhad kepada 13 telefon terpilih. Bagi peminat siri permainan Call of Duty, tarikh pelancaran permainan Call of Duty WW2 telah diumumkan secara rasmi yang mana bakal hadir pada 3 November kelak. Jadi itu dia para penonton ringkasan daripada berita-berita teknologi sepanjang minggu ini. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!